tak masuk Oh dah. Just say gay. Itu pun kalau M pun mesti sama dengan double R punya M tu 200 lebih. Aku 89. Ni boleh duduk ah? Sam. Cá tao皮啦，我嗰啲啦，嗬。sama just better soft unique je sebenarnya dengan design wise masuk center. Oh, so untuk BM yang ada ni. Pakai gini, lepas tu boleh pakai roller. Oh, cun lah. So boleh function guna ni. Sama. Cuma dia ini tak boleh buka, ini boleh buka. Okey. Tapi ini ada dashcam, ini tak lah. Oh, okey. IO 5 play. Yang tu play ni light. Abang Android Auto kan bukan play. Saya tak pakai auto play. Apa ni yang lah. Apple? Apple boleh. Tengok sini lah. Kalau saya sekarang masuk video kan. Saya pakai controller je. Saya boleh ambil gambar. Oh, guna ni Boleh switch cam. I see. Pakai roller je. Oh, kejap. Ini memang fully support by BMW lah. Oh, nice lah. CarPlay. Untuk tengok GPS. dan juga akan reform sebelum jalan reform bapak ada perbuatan Father